Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una warzuqna fahma. Amma ba'd. Sambungan kita ayat 94. Kita sudah masuk bahagian yang terakhir. InsyaAllah malam ini habislah untuk surah Al-Hijr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Maka sampaikanlah apa yang diperintahkan dan berpalinglah daripada kaum musyrikin. Inna kafainakal mustahzi'in. Sesungguhnya kami cukupkan untuk engkau ya Muhammad, yakni pertolongan apabila berdepan dengan orang-orang yang mustahzi'in, yang mempersendakan kamu. Cukuplah Allah Ta'ala bagi Nabi apabila berdepan dengan golongan yang istihza, mempermainkan dakwah Nabi, orang-orang yang menjadikan bersama dengan Allah akan Tuhan yang lain, yakni orang yang menyekutukan Allah. Maka nanti mereka akan tahu. Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sesungguhnya kami mengetahui bahawasanya engkau merasa sempit dada engkau dengan sebab apa yang mereka perkatakan. Fasabbih bihamdi rabbika. Maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu. Wa kum minas sajidin. Dan jadikanlah diri kamu dari kalangan orang-orang yang sujud, yakni menyembah Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Dan beribadahlah, mengabdikan diri kepada Tuhanmu sehingga datang kepada kamu kematian. Al-yaqin al-maut. Ayat 94, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin.
Fasda, sada'a, asal mana sada'a, maknanya syaqqa. Sada'a, asyak, sesuatu yang dipecahkan. Kalau dikatakan tasadda'al qaumu ay tafarraqu, kaum itu telah berpecah. Disebut dalam ayat 43 surah Ar-Rum, yauma idzin yasadda'un, kalimah sada'a, pada hari itu, hari berlakunya kiamat, mereka berpecah belah. Dia ada dua maksud fasda bima tu'mar. Allah Ta'ala memerintahkan kepada Nabi SAW untuk menyampaikan segala perintah yang telah diwahyukan sehingga semuanya sampai. Fasda, sampaikanlah seakan-akan apa yang diperintahkan sudah dihamburkan, sudah disampaikan keseluruhannya. Qila, dikatakan fasda di sini dengan maksud farriq, pecah belahkan jam'ahun, kesatuan orang-orang musyrikin di Mekah, wa kalimatahum, kalimah mereka, seruan mereka, bi an tad'uhum ila tauhid fa innahum yatafarraqun, bahawa kamu menyuruh mereka kepada agama tauhid kerana sesungguhnya mereka itu berpecah belah. Fasda bima tu'mar, Al-Imam Al-Qurtubi menyebut fasda bima tu'mar ay balligh risalatallah jami'al khalqi, sampaikanlah risalah Allah, dakwah yang Allah Ta'ala perintahkan kamu sampaikan, yakni kepada semua makhluk, agar jadilah ia sebagai hujah ke atas mereka, hujah ke atas mereka sebagai hujah untuk kamu, dakwah mereka di akhirat. Faqad amarakallahu bidzalik, maka sesungguhnya Allah Ta'ala telah memerintahkan kamu berbuat begitu. Dalam sirah Nabi SAW disebut bahawa dakwah peringkat awal di Mekah berlaku secara tertutup, dakwah secara dakwah sirriyah, dakwah secara senyap-senyap, dakwah tidak secara terbuka, tidak terang-terangan. Tetapi apabila turunnya ayat 94 dalam surah Al-Hijr, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin, lalu Nabi SAW bangun melaksanakan dakwah dan diisytiharkan dakwah secara terbuka. Lalu diisytiharkan dakwah secara terbuka. Baginda berdiri di Bukit Safa sambil berkata, wahai Bani Hashim, wahai Bani Amnu Ma'af, wahai Bani Ka'ab bin Lu'i, wahai semua sekali, anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah diri kamu daripada azab Allah. Maka ada di antara mereka yang terima, tetapi majoriti kebanyakannya menolak. Salah satu yang menolak adalah bapa saudaranya sendiri, itu Abu Lahab. Oleh kerana terlalu marah, dia kata, ya Muhammad, alihadha jama'tana tabballaka, adakah tujuan ini kamu himpunkan kami? Kamu minta kami berhimpun atas tujuan ini? Binasalah kamu. Atas kata-katanya menyumpah memaki Nabi. Lalu tunggulah ayat tabbat yada abi lahabin wa tabb, binasalah kedua tangan Abu Lahab dan binasalah. Adapun penentangan yang dibuat oleh ahli keluarga Nabi dan orang-orang musyrikin Mekah kerana Nabi berani menyampaikan dakwah secara terbuka, dan mereka juga melakukan penentangan secara lebih agresif, secara lebih keras. Ayat ini memerintahkan supaya dakwah itu disampaikan dan berpalinglah daripada tindakan kaum musyrikin. yakni berpaling daripada apa sahaja perbuatan mereka yang menyakitkan kamu. Tidaklah perlu kamu anil ihtimam bistihzaihim, tidak perlu mengambil berat, jangan beri perhatian terhadap perbuatan istihza, perbuatan ejekkan mereka. Wa anil mubalah biqaulihim, dan jangan peduli dengan katakan mereka. Ikutlah mereka nak katakan apa, jangan peduli, sampaikan dakwah itu. Sebenarnya apabila Nabi SAW berdakwah, sama juga dengan Rasul-Rasul yang terdahulu, mereka juga merasai apa yang dirasai oleh semua para Rasul dan Nabi yang diutuskan, iaitu mereka disakiti, mereka didustakan, mereka dibohongi, sama ada secara fizikal disakiti ataupun secara mentalnya, secara perasaannya. Apabila ini yang berlaku, antara ayat yang memberikan unsur tasliyah, kegembiraan ataupun yang menghiburkan Nabi, walaqad kudzibat rusulun min qablik, sesungguhnya telah didustakan rasul-rasul yang terdahulu, fasabaru ala ma kudzibu wa udzu hatta atahum nasruna,
telah didustakan rasul-rasul yang terdahulu, maka mereka bersabar, mereka disakiti, sehinggalah datang kepada mereka pertolongan kami. Wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Dan tidak ada perubahan bagi kalimah-kalimah Allah, yakni segala mihnah, kesusahan, tribulasi yang dihadapi dalam berdakwah adalah sunnatullah untuk semua para rasul. Sesiapa yang melalui jalan yang telah dilalui oleh para rasul, maka dia akan berdepan dengan perkara yang sama, maka dia perlu mencontohi apa yang telah dilakukan oleh para nabi. Sampaikan dakwah dan berpalinglah daripada kerenah-kerenah mereka yang menyakitkan. Ada juga ulama tafsir menyebut fasda' bima tu'mar fajhar bitablighi da'watika lil jami'. Hendaklah secara terang-terangan engkau sampaikan dakwahmu kepada semua. Wa wajaha bihal musyrikin, dan kamu hadapi dengan dakwah secara terbuka itu kepada kaum musyrikin. Perkara yang sama pernah dilalui oleh Nabi Nuh alaihi salam. Dakwah peringkat pertama, dakwah secara tertutup, secara dakwah sirriyah, secara rahsia, kemudian dakwah secara terbuka. Inni da'awtu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Lalu dia berkata, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ada ketikanya dakwah itu secara terbuka. A'lantu, aku umumkan, yakni dakwah tu dimaklumkan, diceritakan di hadapan orang ramai. Dan ada kalanya wa asrartu, aku sembunyikan. Ada dakwah secara tertutup dan ada dakwah secara terbuka, bergantung kepada keadaan. Inna kafainakal mustahzi'in. Allah Ta'ala memberi jaminan bahawasanya kami akan mencukupkan kamu, cukuplah kami ini bagi kamu. Ini suatu ta'min rabbani, suatu jaminan daripada Allah, suatu ismah, ada jagaan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Allah Taala akan menjaga Nabi daripada syarrul mustahzi'i Nabi, kejahatan orang-orang yang mempersendakan akan dakwahmu, ataupun orang-orang yang bersungguh-sungguh untuk memusuhimu, as-sakhirina minka wa minal Quran, yang mengejek-ngejek akan engkau dan juga Al-Quran yang engkau sampaikan. Siapakah yang dikatakan al-mustahzi'in? Al-mustahzi'in di sini mereka adalah khamsatu nafar, ada lima tokoh utama di Mekah. Al-Walid bin Al-Mughirah, Al-As bin Wa'il, Al-Harith bin Qais, Al-Aswad bin Al-Muttalib, dan Al-Aswad bin Abdul Yawuth. Antara yang paling terkenal adalah yang pertama tadi, Al-Walid bin Al-Mughirah, sebab kisahnya banyak disebut berulang kali dalam Quran. Dalam surah dalam surah Al-Muddathir ada, dalam surah Al-Qalam pun ada, walaupun nama dia tak disebut, tetapi ulama-ulama tafsir menyatakan ayat ini diturunkan kepada Al-Walid bin Al-Mughirah, dan dia salah seorang individu yang dimaksudkan dalam Al-Mustahzi'in dalam ayat ini. Cukuplah kami yang akan menjagamu daripada orang-orang yang telah mempersendakan kamu. Al-Walid bin Al-Mughirah ni rupa-rupanya ayah kepada Khalid Al-Walid, ayah kepada Khalid Al-Walid. Walaupun Khalid Al-Walid peringkat awal memang dia kuat menentang Nabi. Dalam peperangan Uhud dia menjadi ketua tentera kaum musyrikin menentang Nabi, tetapi kemudian dia masuk Islam pada tahun 7 Hijrah. Tapi ayah dia Al-Walid bin Al-Mughirah seorang yang sangat tegar, sangat keras kepala menentang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah Taala memperincikan sifat-sifat buruknya dalam surah Al-Qalam. Fala tuti'il mukadzibin waddu law tudhinu fayudhinun wa la tuti' kull halafin mahin. Janganlah kamu taat, kamu ikut orang yang suka banyak, orang yang banyak bersumpah lagi hina keadaannya, hammazim masya'im binamim, orang yang suka mengumpat, suka memburukkan manusia. Hammaz maknanya mu'tab, suka mengumpat.
dan suka menjadi batu api melaga-lagakan manusia, manna'il lil khair, suka menyekat perkara kebaikan yang mahu dibuat oleh orang lain, seorang yang mu'tadin athim, seorang yang melampau lagi banyak berdosa, utullin, seorang yang keras kepala, degil, zanim, utullin ba'da dhalika zanim, zanim dia mendakwa dia dari kalangan bangsa Quraisy padahal sebenarnya dia adalah anak luar nikah. Ini salah satu ciri yang ada pada ini salah satu tokoh yang disebut dalam ayat al-mustahzi'in, yang memiliki sifat-sifat yang sangat khabithah, yang sangat buruk. Mereka itu telah menjadikan, yakni maksudnya mereka menyekutukan Allah kerana menjadikan bersama dengan Allah ada Tuhan yang lain, ilahan akhar. Mereka telah menyekutukan Allah. Dan sifat ini sangat bertentangan dengan sifat hamba-hamba Allah yang bertakwa, yaitu walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, mereka tidak menyembah bersama dengan Allah akan Tuhan yang lain. Hamba-hamba Allah yang sebenar ibadur rahman, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun. Mereka tidak membunuh jiwa manusia yang diharamkan untuk mereka membunuhnya, dan mereka tidak melakukan perbuatan zina. Yang pertama, mereka tidak menyekutukan Allah. Tetapi orang-orang musyrikin, mereka menjadikan bersama dengan Allah ada ilahan akhar, Tuhan yang lain. Ilah bukan sahaja dalam bentuk mereka menyembah yang lain selain daripada Allah, tetapi mereka melakukan apa sahaja anwa'un ibadah, bentuk ibadah untuk yang lain. Di zaman jahiliyah, di antara ibadat yang banyak mereka buat yang disebut sebagai syirik juga, iaitu az-zabhu, sembelih binatang li ghairillah, untuk selain daripada Allah, sehingga ada nama-nama khusus. Nama khusus, kalau binatang ni ditanda gini, kalau binatang macam ni, seperti yang disebut dalam surah Al-Maidah. Fasawfa ya'lamun, nanti mereka akan tahu akibatu amrihim wa ma'alu syirkihim wa natijatu kufrihim. Mereka akan tahu akibat bagi urusan mereka dan kesudahan bagi perbuatan syirik mereka, apakah hasil yang mereka akan terima daripada kekufuran mereka. Fasawfa ya'lamun, ayat ini menjadi suatu tahdid, suatu ugutan, wa'id, janji yang buruk bagi mereka, bisu'il masir, dengan buruknya tempat kembali. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun, sesungguhnya kami mengetahui bahawasanya engkau ya Muhammad merasa sempit dadamu. Sempit dada merujuk kepada rasa susah hati, Nabi pun macam kita juga, bila berdepan dengan kepayahan dalam kehidupan, dia pun rasa susah juga, dia pun rasa sakit juga. Bukan bermakna kita kata dia Nabi, mungkin dia tak sakit lah. Sama juga, dia rasa juga. Dalam ayat di awal surah Hud, ayat yang ke-9 ke-10 gitulah. Fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilaika wa dha'ikum bihi sadruka, dan boleh jadi engkau ya Muhammad meninggalkan sebahagian yang kami wahyukan kepadamu, seakan-akan kamu tidak mahu berdakwah lagi, dan menjadi sempitlah dadamu, wa dha'ikum bihi sadruka. Kenapa begitu? Bahawa an yaqulu laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malak, kerana orang-orang kafir berkata, kenapa tidak diturunkan kepada Muhammad itu suatu khazanah, harta benda yang banyak, supaya kalau kami ikut dia, kami pun boleh tupai harta dia, ataupun diturunkan bersama dengannya malaikat. Mereka nak Nabi yang berdakwah ni seorang yang kaya, dan ada bersama dengan Nabi dia punya PA dia, PA ada personal assistant dia, malaikat. Jadi permintaan itu menyebabkan Nabi rasa susah hati. Dha'ikum bihi sadruka, ataupun di sini disebut yadhiqu sadruk, menjadi sempit dada ataupun susah hati. Apa yang dialami oleh Nabi SAW memang diketahui oleh Allah. Allah Ta'ala tahu.
wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqim mimma yamkurun, janganlah kamu bersedih berduka cita terhadap sikap mereka, dan janganlah kamu merasa sempit. Kita ni kadang-kadang kita bila berdepan dengan ujian kehidupan, sama ada ujian biasa, kehidupan ini tidak akan lari daripada ujian. Setiap kita ni akan sentiasa diuji, dicuba. Boleh jadi dengan sebab orang keliling kita, boleh jadi dengan sebab harta kita, boleh jadi dengan sebab ahli keluarga. Ujian-ujian ni tidak akan henti berlaku. Tetapi kalau kita bersabar dan boleh menghadapi dengan baik, ia menjadi peluang untuk dihapuskan dosa dan kesilapan kita. Fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi, fitnahnya seorang lelaki, ujian yang menimpa seorang lelaki pada keluarganya, harta bendanya, boleh menghapuskan dosanya. Tidak ada sebab untuk kita berdepan dengan ujian itu lalu kita rasa sepit, dada serabut. Kita rasa serabut. Mungkin ada orang diuji dengan tidak ada cahaya mata, tak ada anak. Dia pun susah hati. Sedangnya kalau ada anak, orang ada anak sebenarnya, kalau tak ada anak serabut japai orang pula dah. Jadi semua keadaan tu tak kena berlaku. Maka janganlah kita mudah rasa sempit dada. Sebaliknya mintalah kekuatan kepada Allah, minta supaya Allah Ta'ala beri kekuatan supaya kita boleh berdepan dengan ujian ini dengan insyirahus sadri, dengan lapang dada, bukan dengan sempit dada, dengan hati yang terbuka, dengan redha, dengan kuat semangat. Ada sebahagian manusia yang tidak sanggup diuji. Wa minan nasi may yaqulu amanna billah, ada di antara manusia yang berkata kami beriman kepada Allah. Fa idza uziya fillah, apabila mereka disakiti kerana mereka berada fillah, pada jalan Allah. Mereka disakiti semata-mata berdakwah, kita akan berdepan, semua kita akan berdepan. Tidak terkejut siapa-siapa kalau dia berada pada jalan Allah dan mengatakan dia beriman, dia mesti akan disakiti. Ada setengah manusia yang tidak tahan diuji, apabila uzia, disakiti, biasanya disakiti dengan cara mendengar banyak benda-benda yang negatif. Lalu ada orang yang tidak sabar, dia ja'ala fitnatan nasi ka'adzabillah, dia menjadikan segala fitnah perbuatan manusia yang keterlaluan itu sebagai suatu azab Allah. Ayat ini menggambarkan sifat orang munafik dalam surah Al-Ankabut. Sifat orang munafik, wala in ja'ahum nasrum min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum awalaysa Allahu bi'a'lamu bima fi suduril alamin. Sekiranya datang pertolongan Allah kepada mereka, datang dalam bentuk pertolongan, lalu mereka berkata kami bersama dengan kamu wahai orang-orang yang beriman. Ini orang yang tidak tahan diuji. Manusia semua akan diuji, termasuklah para nabi. Tetapi di sini Allah Ta'ala telah memberi suatu arahan ketika berdepan dengan kesusahan, apa yang perlu dibuat, iaitu fasabbih bihamdi rabbika, bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu. Itu cara nak selesaikan masalah bila kita rasa serabut, banyak mikir, rasa tertekan, banyakkan tasbih. Banyakkan tasbih. Fasabbih bihamdi rabbika. Sebab tu perintah tasbih ni kita tengok, kalau perhati, bila kita baca tafsir, kita tidak melihat satu dua ayat, kita melihat secara kolektif semua ayat Quran dalam 30 juzuk kita lihat. Buat mari ayat-ayat fasabbih bihamdi rabbika dalam bentuk yang macam manakah ia dibawa. Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan jadikanlah diri kamu dalam kalangan orang-orang yang sujud. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Itu ayat lain pula, apabila datangnya pertolongan daripada Allah sehingga Nabi berjaya membuka kota Mekah, menakluki kembali kota Mekah, lalu datanglah perintah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih, bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan beristighfarlah. Tasbih istighfar, tasbih istighfar. Setelah diberi kemenangan, apabila berdepan dengan kesusahan, tasbih memuji Tuhanmu dan banyakkanlah melakukan solat sehingga kamu termasuk dalam kalau sujud ni bukan sujud saja. Walaupun ada kalangan ulama menyebut sujud saja. Macam kalau sujud syukur, sujud saja.
Tapi sujud di sini dengan maksud melakukan ibadat solat. Ataupun diperintah juga tasbih pada waktu akhir malam. Fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu sebelum naiknya matahari dan sebelum terbenamnya matahari. Tasbih sebelum subuh dan tasbih sebelum maghrib. Tasbih juga. Tasbih setelah mendapat kemenangan. Tasbih ketika mendapat kesusahan. Lepas kita, kalau kita perhatikan Al-Quran, rupanya dalam banyak situasi dah diajar apa zikir kita nak baca. Sesuatu yang berdepan dengan kesusahan sebab banyak memikir dosa yang dia buat. Tasbih juga, tasbih istighfar, iaitu tasbih istighfar yang dibaca oleh Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Ada tasbih dan ada iktiraf, mengakui bahawa diri termasuk orang yang zalim, yang berbuat dosa. Fasabbih bihamdi rabbika hina taqum, dan bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu ketika kamu bangun untuk beribadat. Mana kita akan jumpa banyak perintah untuk fasabbih bihamdika, bertasbih dengan melibatkan beberapa halat, keadaan-keadaan yang tertentu, yang berlainan. Dan ini yang bersifat khusus, walaupun yang bersifat umum. Contohnya kalau dalam hadis yang disebut, sesiapa yang bertasbih membaca subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi sebanyak mi'ah marrah fi yaumin, 100 kali dalam sehari, nescaya ghufirat dhunubuhu, akan diampunkan dosanya, walau kanat mithlu zabadil bahr, walaupun dosanya sebanyak buih di laut. Itu kelebihan tasbih. Ataupun dimasukkan sekali subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Ini tasbih yang sangat besar kelebihannya. Hadis itu disebut di akhir Sahih Bukhari oleh Al-Imam Bukhari, menyebut daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kalimatani khafifatani 'ala lisan, dua kalimah yang ringan pada sebutan lidah, thaqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan, habibatani ila rahman, dan kedua-dua kalimah zikir ini disukai oleh Allah yang bersifat ar-Rahman. Apa dia? Itu tasbih subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Tetapi tidak dinyatakan dalam hadis itu nak baca berapa kali, 10 kali, 20 kali, 100 kali, tak. Terbuka mengikut kadar yang kita rasa kita boleh baca, kita bacalah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Ini perintah tasbih ini datang secara khusus apabila berdepan dengan situasi ini. Walaupun dalam keadaan yang lain Nabi juga masih bertasbih subhanallah. Biasanya dalam situasi al-faza', terkejut. Kalau terkejut, biasa Nabi juga sebut subhanallah. Satu ketika Abu Hurairah radhiyallahu anhu jalan-jalan, Nabi ternampak dia. Bila nampak, tiba-tiba Abu Hurairah kena aku lain, ambil jalan lain. Tidak lama kemudian barulah dia mari semula jumpa Nabi. Lalu Nabi SAW bertanya, ke mana kamu pergi? Dia kata, sebenarnya saya dalam keadaan berjunub dan saya tidak mahu bertemu denganmu ya Rasulullah, dalam keadaan saya tidak suci. Nabi kata subhanallah, Nabi sebut dengan tasbih subhanallah, innal muslim innal mu'min la yanjus, orang Islam itu tidak najis. Maknanya orang yang berhadas kecil, berhadas besar, tidak ada halangan untuk dia jumpa dengan orang lain, untuk dia bersalam, untuk dia bercakap, boleh subhanallah. Jadi Abu Hurairah ingat dia dalam keadaan berhadas besar, bermakna dia tak dijumpa orang, sehingga dia cuma bagi orang yang berjunub adalah lebih baik sebelum dia mandi dia kena berwuduk, disunatkan berwuduk. Walaupun diharuskan boleh makan, boleh minum sebagainya, tetapi dia anggap makruh, bukannya haram, kerana asalnya orang beriman itu dia anggap suci. Baik, yang kedua, kata Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, salah seorang isteri Nabi, satu malam Nabi tersedar daripada tidurnya dan kadang terkejut. Lalu dia berkata, subhanallah, maha suci Allah,
ataupun la ilaha illallah, dia menyebut la ilaha illallah dalam keadaan al-faza', terkejut. Wailul lil arab min syarrin qad iktaraba, binasalah, celakalah bagi bangsa Arab disebabkan keburukan yang sudah hampir. Futihal yaum min radmi ya'juj wa ma'juj, kerana telah dibuka hari ini empangan benteng tempat dikurung Ya'juj Ma'juj. Lalu Zainab bertanya, ya Rasulullah, anahlik wa fina salihun, adakah kita akan binasa padahal di kalangan kita ramai orang-orang yang saleh? Naam, ya. Idza kathural khabath, apabila banyak keburukan. Jadi kalimah-kalimah zikir itu dibaca subhanallah, la ilaha illallah, apabila melibatkan situasi al-faza', rasa terkejut, itu kita kena latih. Dalam keadaan sebegini, latih lidah kita untuk berzikir kepada Allah, sama ada secara umum ataupun dalam situasi yang khusus. Lebih-lebih lagi bila kita berdepan dengan situasi yang menyebabkan kita tertekan. Banyak kerja ni, letih ni, mungkin setengah orang itu ni rawatkan, dia akan cari cara yang tidak sepatutnya. Maka di sinilah subhanallah, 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 tasbih kita, alhamdulillah, alhamdulillah. Kemudian tunaikanlah salat, wa kum minas sajidin, minal musallin, di kalangan orang yang salat. Di akhir surah Asy-Syu'ara, apa dia dalam ayat fala tad'u ma'allahi ilahan akhar fatakuna minal mu'adzabin wa anzir 'ashiratakal aqrabin wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in 'asawka faqul inni bari'um mimma ta'malun wa tawakkal 'alal 'azizir rahim, bertawakkallah kepada Allah yang bersifat al-'azizir rahim, yang mana alladzi yaraka hina taqum, yang melihat engkau ketika engkau berdiri untuk salat, dan juga melihat engkau ketika wa taqallubaka fis sajidin. Taqallub dalam keadaan tidak tentu arah, susah hati semasa dalam kalangan orang yang sujud, kerana bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah. Sujud merujuk kepada orang yang salat. Ayat ini memerintahkan supaya Nabi menunaikan salat. Ini yang biasa disebut dalam riwayat hadis, apabila datang sesuatu perkara, idza hamma bihi amrun, bila Nabi datang suatu perkara yang menekan, lalu dia berwuduk dan salat. Dan itu yang dipesan kepada Bilal bin Rabah, ju'ilat qurratu aini fis salati, dijadikan penyejuk mata hatiku dalam salat. Pada kita ada masalah, ada apa, kita rehat seketika. Kalau iklan dalam TV, jika anda kepenatan, keletihan, rehat seketika, bersamalah KitKat. Ngepeng KitKat, segi beli KitKat dia tak ada iklan dalam TV. Sekiranya anda berdepan dengan kesusahan, jangan fikirkan masalah hidup, ingatlah kepada Allah, berwuduk dan tunaikanlah salat 2 waktu. Maaf, 2 rakaat. Tunaikanlah salat sunat 2 rakaat. Tak ada ngepeng-ngepeng yang berbentuk agama ni. Pesanan ini dibawa oleh Masjid Paya Rambai. Kena beli prime time, waktu perdana untuk iklan tu. Nak camping orang supaya ada masalah tasbih semai sunat, berwuduk. Baik. Akhir sekali, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah Tuhanmu, abdikanlah diri kepada Tuhanmu sehingga datang kepada kamu al-yaqin. Al-yaqin yakni al-maut, kematian. Kita biasa dengar ada setengah pengamal ajaran sesat, dia buat ibadat sampai mereka, dia kata dia sudah makam dia tinggi dah. Sebab kami sudah makam yakin, kamu yang ibadat ni belum yakin lagi. Kami dah yakin tak apa. Kita kata apa hujahnya? Ada dalam Quran, dia kata ayat 99, ayat akhir surah Al-Hijr, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Maka penafsiran itu tidak berasaskan kepada kaedah ilmu yang betul, sebab yakin maknanya mati. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari, apabila seorang sahabat bernama Uthman bin Maz'un, sampai Nabi ni ramai nama Uthman bin Abil As, Uthman bin Affan, Uthman bin Maz'un, macam-macam nama. Uthman bin Maz'un satu ketika sakit berat. Lalu Nabi pergi
ziarah, kunjungi dia, dan rupanya dia sudah meninggal dunia. Lalu baginda berkata, amma huwa qad ja'ahul yaqin. Adapun dia, Uthman bin Maz'un, dia dah meninggal, telah datanglah kepadanya keyakinan, maksudnya al-maut, mati dah. Rupanya dia sudah meninggal. Yakin maknanya mati. Kita baca di akhir surah Al-Waqi'ah, apabila Allah Ta'ala menceritakan situasi keadaan yang dilalui oleh orang yang hendak meninggal dunia. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Ada 3 golongan yang berdepan dengan kematian. Fa amma in kana minal muqarrabin, 1. Wa amma in kana min ashabil yamin, wa amma in kana minal mukadzibin ad-dhalin. Apa akhir itu? Akhir itu ialah inna hadza lahu haqqul yaqin. Ini adalah sesuatu yang benar-benar yakin. Apa yakin tu? Cerita tentang kematian tadi. Yakin tu berhubung dengan bab kematian tadi. Apabila sudah ada keyakinan, maka diperintahkan juga tasbih. Inna hadza lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Rujuk di akhir surah Al-Waqi'ah. Maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu yang maha agung, yang maha besar. Dalam surah Al-Muddathir, juzuk yang ke-29, ayat berhubung dengan cerita sebahagian manusia yang masuk neraka Sakar. Salah satu nama neraka ni neraka Sakar. Itu nama-nama tu kita dah sebut masa kita baca tafsir ayat wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in dalam surah Al-Hijr. Sesungguhnya bagi mereka, janji bagi mereka adalah neraka Jahannam, laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Ia mempunyai tujuh pintu. Salah satu pintu tu namanya Sakar. Apabila ada manusia yang masuk neraka Sakar, lalu ditanya kepada mereka, qalu apa dia, ma salakakum fi saqar, apa yang menyebabkan kamu masuk neraka Sakar? Lalu orang yang masuk kata, qalu lam nakum minal musallin, kami dahulu di dunia tidak solat. Rupanya tak sembahyang. Orang yang tidak sembahyang, tidak solat, dalam tafsir ayat ni dia ada 2 kemungkinan. Tidak solat boleh jadi memang dia satu kafir. Sebab orang kafir juga ditaklifkan kepada dia furuk hukum syariat. Dia bukan hanya ditaklifkan untuk beriman kepada Allah. Sebenarnya hukum-hukum syariat, furuk, solat, puasa apa, orang kafir dia, betul dia tak buat, dan dia tak buat sebab dia kafir. Dia berdosa di atas kekafiran dia sah, dan dia juga berdosa sebab tidak melaksanakan hukum syariat. Dan kalau dia buat pun tidak sah sebab dia kafir. Maka dia menanggung dosa yang berganda-ganda. Tafsiran yang kedua, orang yang masuk neraka Sakar yang tidak salat, orang Islam ada juga. Orang Islam yang tidak salat. Kedua-dua tafsiran itu adalah diterima, kata Dr. Wahbah Suhaili dalam tafsiran ayat itu. Selain itu mereka juga melakukan dosa walam nakunu ta'imul miskin, kami tidak beri makan kepada orang miskin. Dan mereka mengaku wa kunna nakhudu ma'al khaidin, adalah kami termasuk dalam kalangan orang yang memperkatakan Islam ini dengan kata-kata yang buruk, sebut habuk-habuk saja. Dan mereka juga mengaku wa kunna nukadzibu biyaumiddin, kami juga mendustakan hari pembalasan, tidak percaya kepada hari kiamat. Kata mereka, siapa bila tu siapa, hatta atana al-yaqin, sehingga datang kepada kami yakin. Yakin di sini maknanya mati. Hatta atana al-yaqin, sehingga sampailah kepada kami kematian. Apabila datang kenya kematian, fama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in, tidak berguna bagi mereka pertolongan orang-orang yang mahu memberi pertolongan. Yani setelah kita mati, orang nak tolong kita tak boleh. Mati-mati. Jadi perkataan mati disebut dalam ayat surah Al-Muddathir, hatta atana al-yaqin. Jadi apabila kita faham ayat ini, ayat itu, ayat ini, ayat itu, hadis itu, hadis ini, maka jelaslah bahawa yakin di sini adalah al-maut. Kata Dr. Wahbah Suhaili, hadza dalilun aidan, ini juga menjadi suatu dalil ala takhti'atin ba'dil mulahidah, atas kesilapan setengah golongan mulhid, golongan yang ingkar,
yang mengatakan maksud yakin di sini adalah al-ma'rifah. Ma'rifah, kami dah melalui latihan kerohanian, melalui jalan orang-orang yang salik, orang yang suluk, kami dah banyak dah berzikir gini, kami dah sampai kepada makam yakin. Lalu mereka membuat dakwaan, kami tidak perlu beribadat, sebab dia kata dalam Quran sebut sembah Tuhan sehingga datang keyakinan. Bila dah yakin tak payah ibadat. Ini adalah tafsiran orang-orang yang jahil. Sebenarnya kes ini bukan berlaku di Malaysia saja, berlaku seluruh dunia. Berlaku di seluruh dunia sehingga disebut oleh Dr. Wahbah Zuhaili. Lalu mereka berkata famata wasala ahaduhum ilal ma'rifah, apabila seseorang di antara mereka telah sampai kepada makam ma'rifah, lalu katanya saqata anhu taklif indahum, gugurlah hukum taklif. Bila dia rasa dia yakin, bagi dia tidak wajib puasa Ramadan, tidak wajib solat 5 waktu, sebab dia dah yakin. Orang lain yang ibadat ni dia kata belum sampai makam yakin. Lalu dia menganggap orang lain masih rendah, dia sudah sampai kepada makam wali. Begitu mudah syaitan menyesatkan manusia. Al-Imam Ibn Kathir memberi komentar berhubung dengan kesilapan tafsiran golongan yang menyeleweng ini. Dia kata pandangan sebegini, pandangan yang mengatakan yakin dengan maksud makrifat ni ialah kufrun wa dalalun wa jahlun, kufur, sesak lagi jahil. Kerana fa innal anbiya alaihimus salatu wassalam, para nabi alaihimus salatu wassalam, kanu hum wa ashabuhum, mereka dan para sahabat mereka adalah a'lamun nas billah, orang yang paling alim kenal Allah, wa a'rafuhum, yang paling mengetahui dengan bihuquqihi wa sifatihi, akan hak-hak Allah Ta'ala yang perlu mereka tunaikan dan sifat-sifat Allah. Tetapi pada masa itu mereka juga adalah a'badun nas, orang yang paling kuat beribadat kepada Allah, wa aktsaruhum ibadatan, dan mereka lah orang yang paling banyak dari sudut ibadat dan berusaha menjaga perbuatan kebaikan ila hinil wafati, sehinggalah sampai ketikanya mereka diwafatkan. Bukan bermakna bila beribadat, bila rasa dah yakin lalu berhenti. Itu adalah tafsiran yang salah. Sebab itu memahami nas Quran perlu mengikut kaedah pentafsiran yang betul dari sudut ilmunya. Sebab itu kita nak belajar kena tengok dari segi sejauh mana guru yang menyampaikan ilmu orang yang benar-benar ada qualified, ada kelayakan dari sudut keilmuannya. Kalau dia nak bercakap bab Quran, nak belajar tafsir Quran pun dia baca tak betul lagi, bahasa Arab pun entah ke mana, tak sah lah. Ada kita bawa hak sesak dia jakit bah kita. Wallahu a'lam. Ada soalan? Ya. Minggu lepas. Ya. Ya. Jawab aku saya sekarang nampu siksaan oleh haji. Dalam ayat yang lepas, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, maka demi Tuhanmu kami akan soal, kami akan tanya mereka semuanya. Padahal kita kata kalau Allah Ta'ala tak soal pun dia tahu dah. Jadi apa-apa perlunya, rasionalnya adanya soalan itu. Ayat ini dimana bentuk tahdid, wa'id syadid, dalam bentuk suatu ugutan, suatu ancaman bagi mereka. Betul Allah Ta'ala tahu, tetapi mereka akan berdepan suatu keadaan mereka akan disoal, dan soal itu akan menimbulkan rasa ar-ruhb, timbul rasa gerung, rasa apa lagi, rasa ngeri, rasa takut, rasa seriak, kerana mereka akan dipersoal. Kalau kita berdepan dengan satu kesalahan, pihak atasan dah tahu kita bersalah, lepas tu dia kata kita akan disoal siasat, maka pertama takut. Kita kata dah tahu kita salah, hukum sudah, tapi dia kata akan disoal siasat, menimbulkan rasa kegunanan yang bertambah-tambah. Sebab tu ayat ni dia mari dalam bentuk tahdid, bagi wa'id syadid. Bukan sekali dua, banyak kali disebut ada ayat yang lain. Dari segi uslubnya ada maksud yang tersilap untuk menimbulkan khauf, ketakutan kepada orang-orang kafir.
Ada zikir subhanallah dan bihamdihi. Ya. Ada nama lagi astagfirullah. Apa dia? Subhanallah dan astagfirullah. Ada hadis. Tambah astagfirullah. Dia zikir ni secara umumnya begitulah, cuma tadi lafaz-lafaz yang khusus. Kalau subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, itu satu riwayat yang begitu. Adapun perintah untuk istighfar tu ada juga, itu riwayat yang lain. Apabila kita membacanya, dia perlu wujud infisal. Infisal maknanya keterasingan antara satu bacaan dengan bacaan yang lain. Melainkan kalau ada riwayat khusus menunjukkan bahawa antara tasbih istighfar tu dikombinasikan, digabung sekali. Itulah ada kadang-kadang berjumpa, kadang ada setengah doa yang kita pun tak tahu mari riwayat mana, tapi rupanya dia catur, dia ambil ayat tu sikit, ayat ni sikit, ayat Quran, tapi tak tahu mari mana riwayat. Tapi kalau betul tasbih istighfar yang adanya infisal keterasingan, maka itu tak ada masalah tu. Cuma kalau bila kita gabung sekali tu, nak pastikan dari segi rujukannya ada dalil ataupun tidak. Mungkin sebab dari segi periwayatan mungkin kita kata kena telitilah. Tapi sebenarnya bila kita baca secara umum itu tidak salah. Cuma kena wujud infisal, mana kita tasbih dulu. Lepas tu istighfar dulu. Asalkan sirah tu adalah sirah yang sabit dalam mana-mana riwayat. Sebab apabila melibatkan dalam bab zikir, doa sendiri, kalau ianya tidak sabit, walaupun ada penambahan satu kalimah, satu huruf, macam kita baca doa buka puasa, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Lafaz wa bika amantu tak ada dalam riwayat tu. Allahumma laka sumtu dan terus kepada wa ala rizqika aftartu. Lepas tu penambahan bi rahmatika ya arhamar rahim tak ada juga, tak ada. Ataupun kalau kita baca doa lepas berwuduk, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Lepas tu ada yang tambah wa ja'alni min ibadikas salihin. Tak ada tu. Setakat yang saya tahu belajarnya tak ada dalam mana-mana riwayat. Tapi dia mai dalam bentuk doa boleh, tetapi apabila dilazimkan bacaan untuk kita gabungkan dengan hak asal dari riwayat hadis, maka jawapannya la aslalahu, tak ada asal usul, dia sekat tu je. Ataupun kita tambah waja'anni minal mutatahhirin waja'anni min apa dia, waja'anni minat tawabin waja'anni minal mutatahhirin. Ada riwayat lain, riwayat suku pula sebut lepas berwuduk, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Seperti doa yang kita baca selepas selesai satu-satu majlis yang disebut kafaratul majlis. Itu ada riwayat lain. Tapi riwayat itu juga digunakan untuk waktu yang sama lepas berwudu. Wallahu a'lam. Tak ada. Ada soalan muslimat? Soalan bertulis. Bagaimana cara untuk kita mengingatkan orang-orang yang rasa diri mereka itu tahu semua tentang ilmu Allah, sedangkan dia salah? Jadi apakah caranya untuk orang ni? Cara kita nak mentazkirahkan orang yang rasa dia tahu semua tentang ilmu Allah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada seorang pun yang boleh mendabik dada mendakwa semua ilmu Allah Taala dia tahu. Ini suatu dakwaan yang batil, yang mustahil. Yang mustahil, tidak mungkin. Nabi SAW mengaku dia sendiri pun ada ilmu yang tak tahu, termasuk ilmu tentang nama-nama Allah. Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak. Aku memohon kepadamu ya Allah dengan semua nama yang engkau namakan nama itu pada zatmu. Aw anzaltahu fi kitabik, atau nama itu engkau turunkan dalam kitabmu. Aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaibi indak, ataupun yang engkau simpan
nama-namamu tu pada ilmu gaib di sisimu. Nabi pun tak tahu. Begitu juga ilmu berhubung dengan nama-nama rasul-rasul yang terdahulu. Nas Quran menyatakan wa rusulan qad qasasnahum 'alaika wa rusulan lam naqsushum 'alaika. Ada rasul-rasul yang kami ceritakan namanya, kisahnya kepadamu ya Muhammad, dan ada rasul-rasul yang kami tak ceritakan. Tak cerita makna Nabi tak tahu. Bila Nabi tak tahu, makna Nabi sendiri tidak ada ilmu tentang perkara itu. Mana mungkin orang zaman sekarang tiba-tiba mendakwa dia kata dia tahu semua ilmu semua ilmu Allah Ta'ala itu ada pada dirinya. Itu satu dakwaan yang tidak munasabah, yang tidak masuk akal. Apabila Bani Israel pernah bertanya kepada Nabi Musa, siapakah orang yang paling alim? Man a'lamun nas? Siapa orang paling alim? Ada riwayat yang menyebut Nabi Musa berkata, ha ana, ya saya. Fa'ataballah, lalu Allah Ta'ala menegurnya dalam bentuk seperti bentuk celaan, kerana Nabi Musa memberi jawapan berdasarkan apa yang dia rasa bahawa dari kalangan Bani Israel dia sebagai Rasul Nabi dia yang paling tahu. Tetapi Allah Ta'ala beritahu tidak, rupanya ada lagi hamba-Ku yang lebih tahu daripada kamu, kerana aku telah ajar kepadanya ilmu yang aku tidak ajar kepada engkau. Dan orang yang dimaksud adalah Khidir alaihissalam. Sehingga Nabi Musa alaihissalam berusaha untuk mencari Khidir dan mendapatkan ilmu daripadanya. Jadi kalau Nabi Musa pun ditegur atas tindakan dia mendakwa, dia lah orang yang paling alim, mana mungkin orang zaman sekarang merasa dia memiliki semua ilmu Allah Ta'ala. Cara kita nak nasihat dia adalah kita ingatkan dia dengan ayat Al-Quran. Apabila orang-orang kafir bertanya kepada Nabi tentang ruh, masalah ruh, wa yas'alunaka 'anir ruh. Ruh ni ada dua, ruh dengan maksud ruh nyawa ni, ruh yang kedua dengan maksud malaikat Jibril. Tapi tafsiran yang pertama itu lebih kuat. Qulir ruhu min amri rabbi, katakanlah kepada mereka ruh itu urusanku, urusan Tuhanku, kerana wama utitum minal ilmi illa qalila, tidaklah kamu diberi ilmu kecuali sedikit ya. Kalau kita tahu ni sikit ya, tidak ada sebab untuk kita rasa gini. Ini dia, kalau orang ni rasa begitu, ini sampai peringkat takabur ni. Kalau Allah Ta'ala uji kita dengan sedikit ilmu, kita kena merasakan banyak lagi benda yang kita tak tahu, yang kita masih jahil. Jadi seperti inilah caranya kita kena ingatkan kepada dia bahawasanya ilmu ni sangat luas. Lepas tu kita kena bersikap terbuka bila berlaku percanggahan pandangan, ada perbezaan fakta sebagainya. Kita kena terbuka. Terbuka maksudnya kita bersedia mendengar hak orang lain. Sama ada hak dia tu betul salah, tak tahu lagi, dengar dulu. Jangan terus kita mengambil sikap bila ada 2-3 kali kita tak setuju, kita menuduh tak usah dengar dia tu, dia ni gini. Dia ni timbul tuduhan-tuduhan yang negatif untuk kita menutup peluang ilmu. Apa sahaja kita dengar, kita kena nilai berdasarkan hujjah. Boleh jadi benar, boleh jadi tidak benar. Ulama-ulama yang tawaduk dengan ilmu sangat berhati-hati dalam masalah ini. Sebab tu Al-Imam Syafi'i dikhabarkan berkata, ra'yi sawabun yahtamil al-khata', pandangan aku betul tapi boleh jadi salah. Wa ra'yu ghairi khata'un yahtamil as-sawab, pandangan orang lain salah tapi boleh jadi betul. Dia tidak kata pandangan saya betul dan pandangan orang lain salah 100%. Pandangan saya betul dan tidak mungkin akan salah. Dan dia tidak kata pandangan orang lain salah dan tidak mungkin akan betul, mesti salah selama tak. Dia membuat atas ihtimal betul tapi boleh jadi salah. Orang lain salah boleh jadi ada ketikanya betul. Itu sifat tawaduk, rendah diri dengan ilmu. Sepatutnya orang berilmu dia kena bersifat tawaduk, bukannya bersifat takabur. Wallahu alam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.